sans Allah, on s'était roussien. Bolehkah dalam tayat akhir baca ashadu an la ilaha illallah, lepas tu dia berhenti sekejap sebelum sambung wa ashadu anna muhammada rasulullah? Boleh. Tak ada masalah. Jangan berhenti lama, sejak. Faham? Ha, kejap ada apalah ashadu an la ilaha illallah. Memang orang berhenti. Wa ashadu anna muhammada rasulullah. Boleh. Nah, bang boleh berhenti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boleh. Dan tu afdal. Yang kita duduk bang ni sambung wasal. Tidak afdal. Harus hukumnya. Kita wasal ni kan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tu sambung. Yang afdal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beti-beti. Faham? Ha. Boleh. Tak ada masalah. Nah, kalau kita putus nafas pun boleh berhenti. Cuma ulama fiqh kata jangan lama sangat berhenti. Nah, kalau lama sangat berhenti, pada adatnya nampak macam putus lah. Maka kena start semula. Soalan seterusnya.